Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ustaz pun tertunggu-tunggu pula. Jadi sama-sama menunggu kita. Ternyata memang tak datang. Ustaz pun WhatsApp Ustaz dah padam. Jadi tak tahu ada pemberitahuan ke WhatsApp Ustaz. Kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Tadi pagi kita membincangkan bahawa kepribadian seorang muslim yang sejati, dia mesti memiliki 10 perkara. Yang pertama adalah salimul aqidah, iaitu akidah yang benar. Dan kita mestinya belajar akidah ni betul-betul dengan guru yang betul-betul memahami akidah yang benar, sehingga tidak melencong ke mana-mana, sehingga betul-betul memang sebenarnya mempelajari akidah ini sebenarnya yang paling asas, sebab keseluruhan ibadah kita akan diterima, keseluruhan kehidupan kita akan diterima kalau seandainya akidah kita benar. Maka tuan-tuan, kenapa kita setiap saat berdoa dalam surah Al-Fatihah, Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin, bukan ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, bukan jalan orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Sebab sebenarnya tuan-tuan, memang di sinilah salimul aqidah, akidah yang benar ini mempengaruhi keseluruhan kehidupan kita di dunia, di alam kubur kita dan di akhirat. Yang kedua, tadi Ustaz terlupa tadi. Yang kedua, sahihul ibadah, iaitu ibadah yang benar. Ibadah yang benar ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian, al-aslu fil ibadah haram illa maddalat dalil. Asal ibadah itu pelaksanaan dia haram, melainkan ada dalil yang membolehkan. Maksudnya kita nak beribadah sesuatu haram kita lakukan, melainkan ada dalil yang membolehkan. Berbeza dengan perkara-perkara muamalah. Al-aslu fil muamalah lil ibahah, atau al-aslu fil asya' lil ibahah. Dalam perkara muamalah asalnya adalah boleh, melainkan ada dalil yang mengharamkan. Berbeza dengan ibadah. Ibadah kita lakukan haram, melainkan ada dalil yang membolehkan. Dalam muamalah kita boleh lakukan, melainkan ada dalil yang mengharamkan. Maka sahihul ibadah, kebenaran dalam ibadah ini dua yang paling asas. Yang pertama adalah al-ikhlas, berhubung kait dengan salimul aqidah tadi, iaitu al-ikhlas, maknanya betul-betul kita beribadah hanya kerana Allah. Yang kedua al-ittiba', itu mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengikut Rasulullah ini jangan kita sempitkan kefahaman kita. Kita terus belajar hadis, kita baca hadis, kemudian kita ikut Nabi tanpa kita menghormati para ulama. Sehingga banyak sekarang ni yang kita bincangkan dari pagi, banyak sekarang ni orang-orang yang dia lebih percaya dengan ulama mutaakhirin. Bukan kita tak percaya, tapi dia lebih percaya lagi dengan ulama mutaakhirin daripada berbanding ulama mutaqaddimin, ulama-ulama terdahulu. Padahal sebenarnya, contoh, orang mudah mengatakan pendapat Imam Asy-Syafi'i, membid'ahkan pendapatnya. Tuan-tuan, yang paling dekat dengan tabi'in, dengan sahabat siapa? Masanya Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i dia tabi'in. Imam yang empat ni, walaupun ada sebagian pendapat mengatakan bahawa Imam Abu Hanifah dia bertemu dengan Anas ibn Malik, ada yang mengatakan seperti itu, tapi ada pendapat yang lain menafikan. Okeylah, imam yang empat ni letaklah tidak bertemu dengan tabi'in, tapi dia adalah orang yang memang hidup selepas tabi'in. Tabi'in, dia adalah orang yang hidup selepas tabi'in, dekat lagi. Sekarang datang seseorang yang Imam Al-Bukhari pun dia salahkan.
Itu yang dahsyat tu tuan-tuan. Maka di sini tuan-tuan, jangan kita mengatakan sahihul ibadah itu ittiba'ur rasul. Yang syarat yang kedua ni, kita mengatakan bahawa kita ambil Al-Quran, baca, amalkan, ambil hadis, baca, amalkan, tanpa kita melihat pendapat-pendapat ulama yang memang dia pun bukan tidak ittiba' dengan sunnah. Bahkan Imam Asy-Syafi'i adalah imam yang hafiz Al-Quran 5 tahun. Ada yang mengatakan 7 tahun. Kalau 5 tahun tuan-tuan sekarang ni, bahkan ada yang mengatakan Imam Asy-Syafi'i hafiz Al-Quran. Pendapat yang memang sebenarnya sebagian orang tidak mempercayai pendapat ni. Imam Asy-Syafi'i hafiz Al-Quran umur 3 tahun. Kalau sekarang saja, bukan Imam Asy-Syafi'i di Indonesia saja, umur 5,5 tahun dah hafaz Al-Quran hampir 30 juzuk. Apatah lagi ulama-ulama terdahulu, mestinya dia melahirkan seseorang yang handal. Zaman dia dekat dengan zaman ilmu, ya. Maka tuan-tuan, ini hati-hati kita, jangan sampai kita membid'ahkan. Atau sebab kalau kita katakan bid'ah pendapat imam para a'immah itu, kita telah mengatakan imam tu atau a'immah itu masuk neraka. Kita telah menuduhnya. Bukankah Rasulullah mengatakan khairul hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'ah dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ni hadis ni memang dahsyat tuan-tuan. Sebaik-baik perkataan adalah Al-Quran, sebaik petunjuk adalah hadis Rasulullah SAW. Dan seburuk-buruk perbuatan adalah mengada-ngada, dan setiap mengada-ngada itu bid'ah itu adalah sesat, dan setiap kesesatan neraka. Tuan-tuan, kalau seseorang menuduh Imam Syafi'i, dia masuk neraka. Sama juga tuan-tuan, mesti ingatkan, ya, tafsir Al-Qurtubi adalah tafsir yang memang hebat. Tafsir itu memang seorang Syekh Imam Al-Qurtubi. Kita bukan mengatakan, memang bukan mufassir yang calang-calang hebatnya. Imam Al-Qurtubi sekarang membaca surah Yasin di malam Jumaat bid'ah. Ini tuan-tuan. Sedangkan dalam tafsir Imam Al-Qurtubi, baca, kalau tak pandai bahasa Arab, belajar bahasa Arab dulu baru baca tafsir Al-Qurtubi. Dalam pentafsiran surah Yasin ini, Imam Al-Qurtubi meriwayatkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ats-Tsa'labi. Man qara'a surata Yasin lailatal Jum'ah asbaha maghfuran lahu. Tuan-tuan, siapa yang membaca surah Yasin malam Jumaat, baca nanti dalam tafsir Al-Qurtubi dalam bahasa Arab, jangan yang kalau belum ada yang terjemahkan lagi, dalam bahasa Arab. Dalam hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Ats-Tsa'labi, sebagian mereka mengatakan Ats-Tsa'labi hadis yang perawi hadis yang lemah. Kalaupun hadis lemah tuan-tuan, bukan hadis maudhu'. Kalaupun hadis lemah, dia bukan hadis maudhu'. Dan bacaan Yasin ini kuatnya, kenapa? Kerana banyaknya riwayat, walaupun riwayat itu lemah, tapi banyaknya riwayat meriwayatkan tentang pembacaan Yasin ini, sehingga dia menjadi kuat. Kalau satu saja tuan-tuan, boleh. Satu hadis lemah, tak ada riwayat lain tentang surah Yasin, menggalakkan surah Yasin, tak ada riwayat yang lain, satu saja hadis itu pun lemah. Ni mungkin boleh jadi kita tak ambil, boleh lah. Tapi ini tentang surah Yasin, untuk menggalakkan baca surah Yasin ni banyak, walaupun riwayat itu lemah, tapi banyak yang meriwayatkan. Kerana banyaknya periwayat itu menjadi kuat dia. Tuan-tuan, ni kalau seandainya seseorang menuduh Imam Al-Qurtubi memasukkan hadis maudhu', ya, kalau bid'ah itu dah hadis, bukan mestinya tuan-tuan, itu dah memang hadis maudhu' langsung dia letakkan. Kalau dia menuduh imam seperti mufassir Imam Al-Qurtubi ini, memasukkan, dia seolah-olah telah menuduh Imam Al-Qurtubi ini menjahannamkan dirinya masuk neraka jahanam. Tuan-tuan, ini tuduhan yang dahsyat. Maka tuan-tuan, dalam beribadah ini kita memang ikut Al-Quran, maksudnya ikhlas kerana Allah, ikut Al-Quran, kemudian ikut sunnah Nabi SAW. Namun juga tuan-tuan, para ulama itu ulama-ulama terdahulu yang diakui keulamaannya hampir keseluruhan ulama,
Imam Abu Hanifah, ratusan imam yang hadir ketika itu, tapi yang paling menonjol Imam Abu Hanifah. Imam Malik, ratusan imam hadir hidup semasanya, tapi yang paling menonjol dari ratusan imam ni Imam Malik. Imam Asy-Syafi'i, ratusan imam yang ketika itu bukan calon-calon hebat, bukan imam macam Ustaz ni, imam yang dengan keilmuan hadisnya semua, tuan-tuan, ratusan, tapi yang paling menonjol Imam Asy-Syafi'i. Imam Ahmad juga seperti itu. Maka tuan-tuan, kalau seandainya ada pendapat yang strict, boleh, tapi jangan salahkan pendapat Imam Asy-Syafi'i. Contoh, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Imam Ahmad Ibn Hanbal, dia dalam satu pendapat, tuan-tuan, dalam masalah berwuduk ni, kalau menurut Imam Ahmad Ibn Hanbal, tak berkumur-kumur dengan tidak memasukkan air ke dalam hidung, ulang salat, ulang salat, ulang wuduk, menurut Imam Ahmad Ibn Hanbal. Tapi Imam Asy-Syafi'i mengatakan cukup memadai. Kalau dia sana rukun wuduk dia sudah melaksanakan, maka cukup memadai. Tapi kata Imam Asy-Syafi'i, aku lebih suka kalian berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung. Maksudnya Imam Asy-Syafi'i berpendapat sah wuduknya, tapi dia lebih menyukai kalau kita berwuduk tu berkumur-kumur dengan masukkan air ke hidung. Tapi Imam Ahmad Ibn Hanbal mengatakan ulang salat, ulang wuduk. Maksudnya Imam Ahmad langsung tak sah. Tapi adakah Imam Ahmad Ibn Hanbal menyalahkan Imam Asy-Syafi'i? Tak. Nah, ni sekarang ni yang kadang-kadang itu yang masalah-masalah perkara ni dia pun tak belajar habis, dia pun dah menyalahkan orang lain. Maka tuan-tuan, para ulama imam yang empat ni, dia memang ikutan kita. Bahkan tuan-tuan, dalam kita taklid, mengikut, kita lebih mengikut imam, tuan-tuan, semestinya lebih mengikut imam berbanding mengikut ustaz. Kalau nak ikut taklid dalam satu pendapat, ikut imam lebih utama berbanding ustaz atau ustaz-ustaz yang lain. Sebab apalah saya ni? Siapa saya ni? Maka tuan-tuan, tapi kalau boleh kita jangan muqallid. Jangan kita menjadi orang yang ikut terus. Kalau boleh kita belajar, kita belajar. Tapi kalau kita tak belajar, contohnya tak belajar bahasa Arab, tak nak belajar, semua tak nak belajar. Belajar dengan belajar pula dengan ustaz pula, ni haram, ni bid'ah. Dia pun keluar haram, bid'ah. Ini tuan-tuan, ini orang yang hero kesiangan. Pahlawan kesiangan macam ni. Dia tak faham bahasa Arab, dia tak faham usul fiqh, dia kemudian dia pun muqallid juga. Kalau kita ni contohlah tuan-tuan, ikut Imam Syafi'i, muqallid, ikut pendapat Imam Syafi'i. Tapi orang yang sama juga, yang mengatakan haram bid'ah, dia pun tak belajar bahasa Arab, dia pun tak belajar semua usul fiqh semua. Bila dia dengar daripada guru ni, dia pun bercakap bid'ah. Dia pun tak, apa beza dia muqallid juga, dia orang yang taklid buta juga. Makanya tuan-tuan, di sinilah jangan kita menyatakan bahawa Imam Asy-Syafi'i berpendapat itu kan, jangan kita sampai kita katakan bid'ah. Ya, kalau kita katakan saya lebih sesuai dengan pendapat ni, sila, tapi jangan menyalahkan pendapat yang seorang imam. Ya, makanya tadi pagi tak silap Ustaz sampaikan, belum Ustaz sampaikan lain. Kadang-kadang dia satu tempat Ustaz macam ni sikit. Tuan-tuan, ada seorang pelajar, dia mengatakan, dia ni di Jakarta, kiai. Dia bertanya kepada kiai ni macam ustaz, kiai, saya pening kepala saya kiai. Kenapa? Sekarang ni pula ada saya masuk belajar ni, saya terpening. Okay, satu mengatakan okey sunnah, satu mengatakan bid'ah, saya pening kan. Yang mengatakan saya sekarang ni cakap tak perlu ambil pendapat-pendapat imam-imam tu, pendapat-pendapat tak perlu, terus Al-Quran hadis. Ambil Al-Quran, baca Al-Quran, ambil daripada Al-Quran, baca hadis, ambil daripada hadis. Tak perlu imam-imam, tak perlu pendapat. Okey, kalau nak bertanya dengan saya, jom pergi rumah saya, kata Pak Kiai. Datang ke rumah Pak Kiai pun duduk, kemudian dia pun duduk. Datang isteri Pak Kiai, letakkan air, ya, letakkan air, jap dengan cawan. Pak Kiai senyap, dia pun senyap.
Isteri Pak Kiai masuk dalam, tak ada yang tak, dia pun tak tuangkan air. Tuan-tuan, bila Pak Kiai senyap, dia pun senyap. Akhirnya yang pemuda ni, dia pun nak tuangkan air untuk dia dan untuk Pak Kiai. Kata Pak Kiai, tak payah tuangkan kecawan tu, minum terus daripada jug ni. Oh Pak Kiai, nanti tak ada adab ni, macam mana nak minum macam ni pula? Macam tu jugalah Al-Quran kamu ambil terus tanpa kamu mempelajarinya daripada orang-orang yang sebagai cawan-cawan yang memudahkan. Sebab cawan ni memudahkan, tuan-tuan. Kenapa tak terus minum daripada jug itu? Tuan-tuan, ni, maka tuan-tuan, kita ni kadang-kadang dah mudah menyalahkan. Kita dah mudah menuduh tanpa belajar betul-betul. Maka di sini tuan-tuan, makanya para ulama ni ibarat dia macam cawan-cawan itu untuk memudahkan kita. Sebab Imam Asy-Syafi'i juga mengatakan bahawa hadis-hadis yang sahih adalah pendapatku, mazhabku. Kalau hadis-hadis yang tidak sahih juga tidak maksudnya Imam Asy-Syafi'i sendiri pun menggalakkan kita untuk mempercayai hadis yang sahih. Kalau ada pendapatku bertentangan dengan hadis yang sahih, ikut hadis yang itu, maka tinggalkanlah pendapatku, sebab itulah mazhabku. Tuan-tuan, jangan katakan Imam Asy-Syafi'i nak melaksanakan bid'ah, tuan-tuan. Ya? Allah, tuan-tuan. Jadi itu sahihul ibadah. Belum sikit lagi. Kemudian yang ketiga tu adalah matinul akhlaq. Itu maksudnya matinul khuluq. Kita supaya pribadi kita muslim yang baik, maka akhlak kita, akidah kita cantik, ibadah kita cantik, maka akhlak kita indah semestinya. Ya. Okey, persilakan azan sikit dulu. Tadi pun Ustaz dah tunggu-tunggu je sebenarnya. Okey, sila Ustaz Iswan. Dah masuk. Okey, sila azan. Kita teruskan, tuan-tuan. Kita cepatkan sikit. Saya nak sampaikan yang 10. Yang ketiga adalah matinul khuluq, maksudnya akhlak yang indah. Sebenarnya memang tuan-tuan di sinilah kita sebenarnya memang masih jauh lagi daripada akhlak ini. Ya. Kita pun adab kita dengan guru semua kita masih jauh lagi dah. Kita masih jauh lagi berbanding kalau kita baca akhlak-akhlak orang-orang terdahulu. Bahkan minta maaf ya tuan-tuan, diriwayatkan bahawa murid Imam Abu Hanifah, dia duduk di rumah dia di hadapan rumah Imam Abu Hanifah, sehingga dia di rumah pun dia tak berani duduk di atas kursi, tuan-tuan. Rumah dia berdepan depan macam tu, tapi dia pun tak berani duduk di atas kursi, sebab dia menghormati guru dia. Walaupun tak tahu guru dia ada dalam rumahnya, dan rumahnya tak ada, tapi dia sentiasa duduk di bawah, padahal dia bukan dalam majlis ilmu pun, tuan-tuan. Maksudnya sampai ke tahap itu dia menghormati guru dia. Jadi macam sampai ke tahap itu kita ni kadang-kadang nak bertanya pun, contoh bukan panggil nama yang lengkap atau panggilan gelar yang lengkap, dia panggil macam Tat, nak tanya Tat, Tat saja. Tuan-tuan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuan-tuan, ini memang confirm, tuan-tuan, memang orang macam ni. Lepas tu dengan nada dia macam tu, dengan action dia macam, nak tanya sikit nak tanya sikit Tak? Tak saja. Tak ada ustaz. Tuan-tuan, tahu tak tuan-tuan, pemanggilan gelar ni memang daripada zaman Rasulullah SAW pun memang hebat, tuan-tuan. Orang memanggil Khalifah Abu Bakar As-Siddiq tu Khalifatul Rasul. Kemudian Umar diangkat jadi khalifah, digelar Khalifatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kerana panjangnya, maka Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalaupun nanti Uthman diangkat Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi panjang. Maka di zaman Umar maka dipendekkan menjadi Amirul Mukminin. Tuan-tuan, betul-betul dia memanggil bukan Umar macam tu saja,
tapi memang dia Amirul Mukminin. Lalu Khalifah Umar bin Khattab akan dipanggil Amirul Mukminin. Begitu juga Utsman ibn Affan Amirul Mukminin, Khalifah Ali Amirul Mukminin. Maka tuan-tuan, pemanggilan nama adab ini kita akhlak memang semua. Maka satu kongsi memang Ustaz, insya-Allah buku Ustaz tu yang saya kepribadian Muslim yang lengkap itu, Ustaz akan sentiasa sampaikan. Mudah-mudahan Ustaz pun sama-sama kita berkongsi dan mudah-mudahan kita mampu melaksanakan. Dan tuan-tuan ingat, setiap kita belajar tu kalau boleh niatkan dalam hati kita bukan sekadar untuk duduk cintakan ilmu tapi tak nak melaksanakan ilmu. Itu dia maki pula orang yang tak, contohnya orang yang keluar, tapi dia sendiri memang okeylah dia duduk belajar tapi dia tak amalkan. Buat apa? Makanya annas kulluhum mauta illa al-alimun wal alimuna niyamun illa al-amilun wal amiluna mughtarruna illa al-mukhlisun. Manusia ni ibarat dia mati, melainkan orang yang berilmu. Orang yang berilmu pun tidur, melainkan orang yang mengamalkan ilmunya. Orang yang mengamalkan ilmunya pun tertipu kalau seandainya dia tak ikhlas dalam pelaksanaan amalnya. Maka tuan-tuan di sini kita mestinya kalau boleh belajar adab semua, ya? Sebab kita ni tak ada akhlak, ya. Pakai ketayak, pakai sarung semua, tapi dipotong sama orang, maki pula orang tu dengan kadang-kadang tuan-tuan, itu kadang-kadang itu yang kita jaga ni yang kita jaga keislaman syiar tu. Kalau saat ni kita pakai ketayak, tanggalkan ketayak, nak maki orang tanggalkan ketayak tu. Kalau contohnya, sebab apa tuan-tuan, akhirnya memang buruk nama Islam tu bila yang memakai tudung, memakai ketayak tu dia maki-maki pula. Mana akhlak kita? Kita baru keluar daripada masjid, tapi keluar saja dah maki terus. Kita pun belum kenal lagi dengan orang tu. Al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu terhijab kerana perangai orang-orang Islam, kata Syekh Muhammad Abduh. Yang tak ada adab, tak ada akhlak. Kemudian tuan-tuan, musaqqaful fikr. Seorang muslim yang baik tu dia musaqqaf, wawasan dia luas, mesti dia banyak belajar. Jangan belajar satu guru. Imam Asy-Syafi'i dia belajar semua. Murid-murid Imam Abu Hanifah dia pun cari ke mana-mana. Sehingga memang Imam Asy-Syafi'i itu memang seorang yang luas. Dia faqih, dia bukan muhadis saja. Yang sekarang yang mengatakan pendapat Imam Asy-Syafi'i ini bid'ah, dia pun mengatakan dia muhadis. Syekhul hadis, Syekhul kabirul fil hadis sekarang ni, syekh besar di hadis. Tak tahu siapa yang mengakui dia sebagai syekh besar dalam hadis. Dia pun tak tahu berapa hafaz hadis. Maka tuan-tuan, kalau boleh kita belajarlah dengan guru mana-mana. Macam Ustaz alhamdulillah, Ustaz praktikkan belajar. Dulu Ustaz belajar tarikat. Tarikat. Tuan-tuan kalau pergi ke Indonesia, ada nama tarikat dia Sin Lamba. Tuan-tuan, pening tuan-tuan, Sin Lamba ni apa tuan-tuan? Ustaz, tarikat ni tuan-tuan sampai ke peringkat silat tu macam tu saja orang terjatuh. Tuan-tuan. Ni tuan-tuan dahsyat ni. Belajar apa lagi? Sin Lamba tarikat. Kemudian belajar, Ustaz belajar tabligh, belajar Wahabi ni. Ustaz belajar 3 bulan, tapi Ustaz tak tahan. Sebab apa? Sentiasa menyalahkan orang. Ustaz itu saya tak tahan. 3 bulan saja Ustaz bertahan. Kemudian Ustaz juga belajar Ikhwanul Muslimin, bagaimana perjuangan semua. Makanya semua kita pelajari. Kemudian kita melihat. Dan kita bukan, saya sekarang ni parti Islam, seolah-olah saya dah confirm masuk syurga. Belum tentu lagi tuan-tuan. Kalau tak ada akhlak, maka Ustaz paling suka dengan perkataan, kalau benar perkataan Ustaz Hadi Hawang, kenapa kita nak tak menang-menang lagi, tak maju-maju lagi? Sebab pertama tak ada adab, kemudian sombong, ego tinggi, kata yang Ustaz. Yang ketiga tak taat. Ni Ustaz Hadi ni yang beritahu, tak ada adab, tak ada adab, ego, sombong, kemudian ketiga tak taat. Ni tuan-tuan, hanya macam kalau seandainya di masjid hebat, tapi kadang-kadang untuk dalam ketika dia mengkempenkan masjid apa semua ibadah, dia pun tertinggal solat berjamaah. Itu yang tuan-tuan, itu yang kadang-kadang kita ni semua tak ada adab ni semua tuan-tuan. Maka kita bukan
Jangan mengatakan seolah-olah kita di puak ni kita dah confirm masuk syurga. Kalau ada orang mempunyai sifat macam ni, memang sifat Yahudi. Kita parti itu hanya sebagai jalan untuk kita berjuang. Kalau seandainya jalan sarana ni sudah lari daripada akhlak Islam semua, tuan-tuan, kita jangan merasa bangga dengan parti. Sebab dia sarana saja. Yang kita nampakkan bukan sarananya, yang kita nampakkan Islam yang kita perjuangkan. Tapi kalau dalam parti itu sendiri tak ada adab, tak ada akhlak, seperti mana Ustaz Hadi Awang cakap, dia cakap 3 perkara ni sebab kita tak menang. Sebab pertama, sombong, ego tinggi, tak ada adab, tak ada akhlak. Yang ketiga, tak taat. Itu tuan-tuan, kena semua. Sama juga Ustaz tengok Allahu Akbar. Saya berjaya tak berjaya dalam dakwah, tengok ni yang 3 ni. Saya langsung Ustaz, bila Ustaz tengok ni di WhatsApp pun Ustaz dah padam lah. Kita pun dah difitnah dengan semua macam-macam lah. Pindah Telegram pula dia cakap Yahudi Rusia pula, Allah pening macam mana. Okeylah, sekarang kita gunakan saya yang terbaik ya. Kita gunakan untuk jangan nak saling menyalahkan masalah WhatsApp dengan Telegram sekarang. Yang kita gunakan alat tu dia macam pisau tu, kalau kita gunakan bunuh orang memang berdosa lah. Tapi kalau kita gunakan untuk potong bawang, jadi baik lah. Itu sajalah. Sekarang ni kita gunakan alat tu, walaupun orang Yahudi yang membuatnya, tapi kalau seandainya memang conform dengan menggunakan itu membantu Israel nak menembak Palestin, kita hentikanlah. Macam Ustaz sekarang ni, kalau memang macam-macam fitnah Facebook, Ustaz dulu suka Facebook, sekarang ni langsung Ustaz cakap dalam Facebook, Ustaz saya mengundurkan diri dari Facebook. So Facebook dia cakap saya berdiri dengan Israel, kata pendiri Facebook tu. Terus Ustaz padamkan terus. Tak tahu macam nak cara padam terus, Ustaz hilang kata dari handset Ustaz, itu sajalah. Ya. Ustaz rasa belum uninstall lagi tu, tapi Ustaz, yang penting Ustaz tak ada dalam handset saya, itu sajalah. Tak sibuk lagi. Memang ternyata tuan-tuan, memang kita ni difitnah sangat, sehingga kita memang teramat jarang membaca Al-Quran. Tapi kita bangun tidur terus tengok Facebook, tengok apa semua. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Memang ni nang fitnah yang hebat ya. Tuan-tuan, memangnya kalau boleh. Yang seterusnya adalah kita mesti punya wawasan yang luas. Maksudnya kita belajar banyak guru, jangan sampai kita salah dalam beragama, sehingga kita taklid dengan satu guru saja tak boleh. Tak boleh. Kita belajar banyak guru, belajarlah ya. Dan kita pastikan guru yang kita belajar tu memang sebenarnya dia mendekati kepada kebenaran ya. Jangan belajar tuan-tuan dengan guru dia boleh bercakap hebat ni, mau ibadah hebat, tapi dia tak salat berjemaah di masjid. Dia bercakap tentang karamah semua karamah ni macam dia boleh buat sendiri karamah ni. Lepas tu dia tak salat berjemaah di masjid, confirm tu sihir. Kalau ada belajar dengan guru yang bercakap dia pergi Makkah dalam satu masa, kemudian dia di satu masa yang lain dia ada di Malaysia ni, kalau ada berguru dengan guru macam ni, kemudian dia tak salat berjemaah di masjid, confirm itu sihir. Itu saja dia tuan-tuan. Rasulullah yang hebat, yang seorang rasul, dia pun tak tinggalkan solat berjemaah. Ini apa timbangan kita. Kemudian tuan-tuan, qayyimul jism, seorang mukmin itu, seorang muslim yang sejati itu dia mesti kuat fizikalnya, jaga fizikalnya ya, tubuh badan dia kuat, jaga kesihatan dia. Memang kita tuan-tuan, makanya kita ni lepas pengajian semua hantam ya. Kalau seandainya di luar sana, contoh kalau ada seandainya di luar sana tu kambing ada, udang galah ada, semua ada, hantam semua ni, tanpa kita memikirkan kesihatan kita. Padahal sebenarnya kita dah belajar sederhana dalam, sebenarnya kita dah belajar hadis, sepertiga untuk nafas, sepertiga untuk nasi, sepertiga untuk air. Kita terus 2/3 nasi, 1/3 air, untuk nafas tak ada. Kita pun tak ada akhlak langsung. Sebab apa? Makanya kita hubungkanlah ilmu kita supaya tubuh badan kita ni sihat. Sebab kalau kita sakit-sakit memang ibadah pun tak khusyuk ya. Okey. Makanya tuan-tuan, kalau nak jemput siapa-siapa, sama ada ustaz pun atau semua, kalau jemput tu jangan paksa. Ni kakak-kakak kadang-kadang dia jemput ustaz tu supaya ustaz ni makan banyak. Itu yang kakak-kakak ni. Kalau ustaz, selagi ustaz tak makan banyak, dia tak puas hati.
Ni yang kakak-kakak ni. Makanya Ustaz, kalau Ustaz dijemput sama kakak-kakak artinya jemaah Ustaz, jangan paksa Ustaz makan banyak. Sebab apa? Sebab kalau seandainya Ustaz doakan akak selamat, semua family semua selamat, tapi Ustaz sendiri tak selamat. Sebab kalau dipaksa Ustaz makan banyak, Ustaz sendiri tak selamat. Ustaz datang, Ustaz doakan dia selamat, lepas tu Ustaz tak selamat. Dia kan tuan-tuan. Ya doktor. Kemudian mujahadatul nafsi, kemudian berjuang diri. Apa hawa nafsu ni memang yang paling susah tuan-tuan, mengawal hawa nafsu. Hatta lah Ustaz sendiri pun yang paling susah adalah mengawal hawa nafsu. Bahkan tuan-tuan, semestinya kita berdoa setiap hari, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahr rijal. Ini mesti kita berdoa. Dia kalau orang dah banyak masalah, dia banyak sedih. Kalau orang banyak sedih, dia banyak malas dan banyak alasan. Orang kalau dah banyak alasan dengan malas, banyak alasan, kemudian pun dia akan kedekut. Kalau dia dapat rezeki sikit, dia kedekut. Kalau dah kedekut tu, dia memang dah bodoh semua dengan kebodohan dia, maka dia pun suka berhutang nanti. Maka dia pun dikejar-kejar orang yang menagih hutang nanti. Ni, maka berdoalah daripada permasalahan. Sebab banyak masalah ni, kalau boleh kita jangan ditimpa banyak masalah, dan kita jangan buat masalah. Buat masalah sebab apa? Nafsu. Kita kawal nafsu. Orang yang boleh mengawal nafsunya, maka dia tidak banyak ditimpa masalah. Ya? Orang yang kuat menahan hawa nafsunya, maka dia tidak banyak ditimpa masalah. Ya, insya-Allah. Kemudian haris ala waqtihi. Seorang muslim ni dia menjaga waktunya, dia jaga betul waktunya. Dia memang hargai waktunya, sebab Allah bersumpah demi waktu. Kemudian tuan-tuan, dia munazzam fi amrih, dia teratur dalam disiplin dalam perkaranya. Seorang muslim ni, kita kadang-kadang tak teratur, makan pun tak teratur, ya, malam pun makan banyak. Sebenarnya tuan-tuan, makan malam ni sunnahnya, kalau kita makan malam, kita berjalan sebelum kita tidur. Kalaupun ada makan malam, kita ada jemputan malam, maka berjalan dulu sebelum tidur. Itu sunnah dia. Sebab supaya dia pun diolah. Jangan lepas makan terus tidur. Memang confirm tuan-tuan, memang subuh pun terlewat. Allah sama, Ustaz pun mengingatkan dia, Ustaz juga ni tuan-tuan. Bukan tuan-tuan saja, Ustaz sama juga. Okey tuan-tuan. Kemudian qadirun ala kasbi, kemudian memiliki kemampuan untuk mencari rezeki dengan tangan sendiri. Jangan bergantung sangat kepada orang. Kalau boleh, dia mencari rezeki itu kerana hasil tangan diri sendiri. Kemudian yang terakhir, kita cepatkan saja, nafi'un li ghairi, iaitu seorang mukmin yang sejati itu dia bermanfaat untuk orang lain. Maka tuan-tuan, semalam Ustaz mengajar di RB Haikom. Ustaz ketika itu murid Ustaz ada polis ya. Ustaz merasa sangat-sangat, mestinya kita merasa bangga tuan-tuan, kalau seandainya ada orang yang berpakaian doktor sini, yang berpakaian polis sini, nampakkan tuan-tuan sini, supaya mempengaruhi juga kepada yang lain tuan-tuan, ya. Sebab Ustaz juga suka sebenarnya kalau polis dia datang Masjid Kota Mansara ni dengan pakaian polis, sebab supaya orang masjid ni aman juga. Sebab penjahat tuan-tuan, penjahat dia bila nampak pakaian polis pun dia pun tak berani masuk tuan-tuan. Maka Ustaz suka kalau sebenarnya polis tu juga berpakaian polis masuk sini. Memang tuan-tuan, sebab apa? Sebab sama ada ustaz atau polis atau siapa saja, sama-sama kita lah menjadi orang yang bermanfaat untuk orang lain. Jangan anggap polis tuan-tuan tak bermanfaat untuk orang lain. Bahkan tuan-tuan, di Makkah itu polis, orang solat dia tak solat tuan-tuan. Tuan-tuan, orang solat dia tak solat, ya. Tapi tuan-tuan tahu tak, bermanfaat untuk orang lain, setiap orang yang solat tu dia dapat pahalanya. Sebab dia menjaga keselamatan. Tuan-tuan, walaupun selepas tu dia solat dengan 3 orang kawan-kawan dia, tapi yang jelas walaupun dia tak solat ketika itu, dia menjaga keamanan, makna dia bermanfaat untuk orang lain. Seperti mana ustaz yang mengajarkan bermanfaat untuk orang lain, tuan-tuan pun amalkan bermanfaat untuk orang lain. Paling sedikit ada untuk keluarga tuan-tuan. Jadilah kita sebagai seorang mukmin yang sejati, muslim yang sejati, yang juga yang terakhir ni kita bermanfaat untuk orang lain.
dalam kehidupan kita. Inilah 10 perkara yang semestinya dimiliki seorang mukmin atau muslim sehingga dikatakan sebagai seorang muslim yang sejati, insya-Allah. Secara detailnya nanti insya-Allah kita akan bincangkan di kitabnya Syakhsiyatul Muslim, di kitab yang akan bawakan. Ustaz dah bawakan beberapa tajuk ya, beberapa tajuk, dan insya-Allah kita akan bawakan setiap hari Selasa. Hari-hari imam bertugas lah. Bukan hari cuti. Hari cuti dia tak penceramah jemputan yang akan memberikan ilmu. Okay, itu saja yang boleh Ustaz sampaikan. Hari ini panjang sikit sebab tadi Ustaz tunggu. Ustaz pun bila WhatsApp Ustaz dah padam. Ustaz pun berita-berita daripada masjid semua, geng masjid semua pun tak ada lagi. Jadi Ustaz pun tak tahu. Ustaz pun tunggu anggapan Ustaz Rozali tak terlambat, nak datang terlambat ke katanya. Jadi Ustaz tunggu je. Akhirnya kena tak datang, jadi Ustaz terus keluar. Ustaz minta maaf. Jadi agak terpanjang sedikit ya, masa-masa tuan-tuan dan perempuan sekalian. Itu saja yang boleh kita sampaikan pada kesempatan ini, insya-Allah. Mudah-mudahan Ustaz sendiri dan kita semua menjadi seorang muslim yang sejati, insya-Allah, dan mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang sentiasa diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.